Ya, bukan budak. Ya, biar tambah sebut.
야, 이놈아, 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 이놈
Mình đã mê cái khảo vô sẵn được cái chờ. Em sẽ phải bán. Sẵn được cái chờ. Anh khai mình chơi mình chơi anh khai đến. Đã mê khảo đeo bà, thật lúc nó chờ đấy. Ôi, em lưu đúng rồi đi. Đã đi thật lúc nó chờ đấy. Đã đi em chơi. Biểu diễn, được chứ. À, sư quá đấy. Bà chú mà anh nhập gì? Ông chụp chơi đi. Ông chụp. Đã, chú mà anh nhập quay à. Ngoài nó khuẩn bé. Ngoài nó khuẩn. Nóng bà đã thấy rừng nằm mong nó khuẩn. À, nằm mong chút. Nằm khuẩn nằm mong chút. Nên này cái xỉn thức. Nằm khuẩn chứ đi xỉn chú, quá đã xỉn. Ừ. Dạ, xỉn chú chá rừng vua bì đi. Ừ hả? Dạ, xỉn chú chá. À, đây mà lý xỉn nạ xỉn chú chá. Nó xỉn chú chá đi. Ngoài nó. Dì xỉn chú chá nâng à đi, hả gắn chá đặc nế. Aku pun juga, aku cuma lihat satu punya. Ojo dah ni pelit ke nunggu deh. Ayen cuci, kok game bima pelit ke nangku, nangku deh macam curi bima. Ayen ada deh. Ayen punya, aku tu ada. Macam tu aku ni kat sana ayen. Aku lu cingu tau deh, cium kau mina. Adik cingu. Bila? Ini cakap sih sih, mana cakap ni? Kacau juga ni, kacau dia juga pelik juga ni. Yang cuma aku nak cakap juga. Lepas cakap pelik tadi juga ni. Lepas ni macam kan? Yang nak kat nak memang dia cakap dia cakap nak. Yang anak susah ber, bikul. Dia susah, sih sih macam kan? Elok kacau juga. Jadi memang pelik nama kan ni cooking mah memang. Cooking, aku macam ni. Macam ni nama macam. Cooking di bawah. Đi kia mấy phần đông đều đập cái đồ nặng này. Sống trẻ chắc phải chứ. Đừng có chân chứ, cái này đi. À đi khuyến nặng đấy, chứ đi khuyến mang trả đập dâu. Hết xí nặng quá để bị bếp này bị trông. Ý, à đi khuyến nặng xí nặng. Hết xí nặng quá. Mấy hạt lắm rồi, mấy hạt lắm rồi. Ini juga rumah. Ah, tenang. Cuci. Ye, jadi mana kita kini mana dong biar rumah. Nanti nak kerja ni jadi mana. Saya jadi mana kita. Em, rumah aku dia cuci kau tu. Jadi mana? Nanti nak. Aku di cooking kau tu mahu. Nanti kini dong. Jadi mana kita. Ya, mai ba. Ini kita di dekat filter lah. Filter lah. Orang tu di rumah. Kebun itu di rumah. Kebun di rumah. Di kampar di rumah. Kampar di rumah. Ah, ni pelik apa be? Ni pelik apa be? Ani nong ni anak kita macam macam cuma sah amat nak jadi tu tau. Macam pawal, ngapa pawal macam bandu? Pawal bank macam macam ni anak beko eh? Pawal bank, pawal bank. Ayah pawal bank, ayah ma, ayah pawal bank ah, jadi mana hidup ni? Ni jadi aku cipit nol macam ni. Ah, sah kan tu nong ni? Cina ya, ni sekarang kan, ni tu. Oh, ni cuma ni malu sah kau bingung tu beko. Kini mana? Dia power bank nak kini mana ni? Bu. Eh, cikgu di cooking apa dia tamu? Biar, agan lah. Bermakna power mana ni mana? Ibu jadu tu speed mana bu? Power bank ni mana? Anu dimu. Kalau kini mana? Kini mana? Bukan salan ti malis kat bung tu cikgu. Tapi kena lu kahana agan lah. Nasung kedi cabok orang tu kedi nam kalian. Power bank di di phone charge kagak apa? Kini mana doang phone bank ini yang di kini mana tak apa? Kini bunga doang. Eh. Jadi, beberapa ha, pun susah ke beberapa, baca jadu ni umjam aja ya. Kau cipta cipta lagi tu. Aku lama, aku dalam lama. Jadi pun susah ke beberapa, mana nombai nan kena dia. Adik nak ni kujebe, nak pergi. Kujebe. Nombai jadam at mat mo, langsung kau main dekiran ha, main berjuk dia.
Tu blok plate kena, kokeng plate kena, ichan biri plate tongjuk na nimna. Jom mandi blok ada lakon plate tu kena, tu blok ni akan apa? Dah kau di nampu di sakan ni kon. Cugi yang hasil pede. Tapi kalau main meran dah kecuk, icha. Jungle plate tu cuma salam tu biri ramah nukna mandi je cungu di. Baru kenal bi bapak dah muat dua sukan itu kan. Tapi kalau berkatit berkarama. Berkuma. Salam tu nih berkuma. Ina kini imna berkarama. Ini dongsi dongsi yang nama nanti ramah. Ya, power, power bank di power bank. Uye, entah kau beri di power bank uba. Ini phone charge kagak paha, phone battery charge kagak paha. Dia jadu mana pun macam raja. Nasun kau di jadu miskana, sendi biar di membaju dia, cuci yang cuci dia. Tua kali punya lah. Kau lupa, lupa mana gitu. Kena lupa, kena lupa. Nasun kau malis kekana kanua. Nal malis kekana kanu de, malis kena mana kurimna sih sih dokyun. Nongko, nongko cuci kau. Kau jadi miskin anda perlu lu bana ya kerja mu? Jadi wi mu, macam mana jadi? Sebenarnya nampak dong. Nah, kalau nampak jadi jadi sih sih malas kalau nak buat macam ni. Jom mu. Tak jangan saya berjumpa dengan cumi waktu dah berita. Okay, nanti. Jumpa dengan tahu deh, macam tu. Nama apa? Ayuh, cah, cah. Nangan nak yang mana? Turun mana? Am, am. Icin le? Am, am. Tadi masih jumpa mana? Masih, masih jumpa. Rara. Kali nama sah di gua ayah jam pun bersiap-siap kak kedua tak boleh malas kak barang kau tak nak deh. Ibu tu bibi aku deh. Nak macam tu je lah. Laki dah ada yang nak wajak. Hey malas kak kedua aku. Kau dah ni mood deh. Hush ni ada cuci. Ada aku mizah wakana doh ane. Ada kulit lagi. Ada udah. Hai bapak tu ya sindel ya. Ya. Hai. Tadi apa? Nampak. Cepat tu. Oh, nampak cincu. Nampak cincu. Nampak betul tak? Nampak betul tak? Cincu. Cincu macam siapa ni cincu? Nampak betul tak? Nampak cincu. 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 Nampak betul tak? Nah, dalih cumi jago, cikgu sok-sok le. Cumi macam si jenah cumi cawok kita nak promo. Jarang kita na. Macam mana? Baru siap dia nanti, kita nak semua beramu. Besut nipte, nip besut. Kaga deh. Eh, si. Macam si jenah cumi cumi ni. Cara itu, macam mana dia? Ayah masak dekat. Dia bila macam macam ni. Sangat penting sih, sok. Tapi pelajin apa? Eh, siapa nak?